Hari ini nak hapus agama payah. Sebab semua manusia ni memang dilahirkan ada fitrah beragama. Yang penting jangan beragama is Islam. Hang nak agama Kristian, go on. Hang nak agama Buddha, go on. Nak agama mana, go on. Maksudnya agama tu telah disesatkan, diselewengkan. Yang penting jangan ikut Islam. Lepas tu kepercayaan. Bila hapus agama, orang masih lagi nak dekat-dekat dengan agama, dia bentuk apa? Ideologi. Siapa nak sekular boleh. Siapa nak liberal boleh. Siapa nak pluralisme boleh. Siapa nak komunisme boleh. Siapa nak pragmatisme boleh. Siapa nak ism-ism yang lain ikutlah. Anut satu tak apa dah. Lepas tu kalau dua-dua tak ada, jadi orang etis, tak ada agama langsung, berteraskan saintifik dan logik semata-mata, rasional semata-mata. Hapus sistem kekeluargaan, terutama kekeluargaan Islam. Hari ini lagu mana agak-agak? Masyarakat di barat lagu mana sistem keluarga? Sampai kena buat hari ibu, kena buat hari bapa, anak tak tahu ke mana. Anak tak kenal mak, mak tak kenal bapa, suami tak kenal isteri, isteri tak kenal datuk, datuk tak kenal nenek. Kita pun nak jadi dah ni. Nak jadi dah. Tapi kenal lagi mak, kenal lagi bapa. Tapi sistem kekeluargaan Islam tu hampir-hampir dia nak lupus. Mengubah senario politik dunia memanglah melalui amalan sistem demokrasi. Demokrasi dajjal lah. Demokrasi dajjal ni dia semua boleh jadi. Asal dia ada hak, asal dia ada, dia panggil apa? Authority, integrity sebagai seorang rakyat, dia boleh tak ambil calon? Boleh. Orang pondan boleh jadi calon? Oh, go on. Bekas perompak, bekas pencuri, pelacur semua boleh jadi calon. Lepas tu, siapa anak undi? Kalau kata undi, adun tu pondan, anak undi pakai serban. Anak undi pakai kopiah, anak undi pakai jubah. Dah tu calon dah bagi. Lepas tu apa nak undi siapa? Ani pondan, hatu bapuk. Lagu mana? Contoh. Lepas tu kita tak ada pilihan. Dah sistem, undi jugalah. Pangkah jugalah. Nak bagi terisi tempat kosong tu. Lala sekali hak perah. Aku koyak lah. Undi roh. Undi rosak. Hari ni mereka terap sistem ni. Dan sistem ni sama sekali tak akan menangkan politik Islam. Sampai bila-bila. Ni bukan sistem kita. Kalau menang pun, dia akan buat apa? Mesir apa jadi bila Mursi menang? Lama mana Mursi boleh tahan? Lama mana Mursi tahan? Sampai setahun tak? Sampai tak setahun? Tak sampai. Macam-macam cerita dia buat. Last kali Mursi masuk. Hak ni politik, perang ke, jatuhkan ekonomi ke. Jatuhkan ekonomi, lepas tu dia suruh kita berhutang. Berhutang siapa? Berhutang dengan Bank Dunia. Bank Dunia tu bawah siapa? Federal Reserve kan? Federal Reserve. Federal Reserve tu hak siapa? Hak Amerika ke? Hak Rothschild? Siapa orang kuat lawan Federal Reserve masa-masa Federal Reserve nak ditubuhkan? Siapa orang kuat lawan? Yahudi juga. Pertama, Benjamin Guggenheim kan? Isaac Strauss. Tak ada terlibat dengan Levi Strauss & Co. Isaac Strauss saja. Lepas tu satu lagi, Jacob. Ni orang paling kuat lawan penubuhan Federal Reserve, Jacob Astor. Last kali apa jadi tiga-tiga ni? Last kali apa jadi? Mati. Mati berasingan ke mati sekali? Mati berasingan ke mati sekali? Orang paling kuat lawan ni. Hak ni orang kaya zaman tu ni. Last kali mereka mati dalam satu malam saja. Sebab mereka semua mati dalam peristiwa tenggelamnya kapal.
Sepatut ada seorang lagi JP Morgan. Tapi sebab JP Morgan orang depa hang jangan naik Titanic. Sebab dalam ni kita nak tiga ni. JP Morgan tak naik. Sebenarnya JP Morgan ada nama dalam list hang nak naik Titanic. Tapi JP Morgan terlepas. Last kali tiga orang ni tak tanggung. Kebetulan ke? Semua kita anggap kebetulan, kebetulan, kebetulan. Baca sejarah peneguhan Federal Reserve. Inilah dimangsakan. Memang dia Yahudi tapi mereka tentang kuat ni. Peneguhan Federal Reserve. Federal Reserve tu lah buat bank dunia. Tujuan buat bank dunia, mereka nak angka 66 tadi kalau kita bincangkan kali-kali-kali macam-macam peristiwa akan keluar. Antara yang penting perang dunia. Bila berlaku perang dunia, kita nak berperang, senjata tak ada. Nak beli senjata guna apa? Nak guna duit. Duit nak ambil kat mana? Pinjam bank dunia. Menang atau kalah pun, negara hancur. Nak bangunkan balik negara, duit nak ambil kat mana? Bank dunia. Bank dunia ni bunga dia tinggi ke rendah? Sampai hari ni duk berhutang dengan bank dunia. Dia buat perang tu kebetulan ke dicipta? Perang tu dicipta bukan kebetulan. Perang tu dicipta supaya orang berhutang, supaya orang beli senjata. Last kali berhutang dengan dia. Dia duk bagi hutang, dia buat bunga tinggi. Last kali sampai 700 tak ada. 7 keturunan, 8 keturunan tak habis hutang lagi. Last kali kita tak boleh nak buat apa. Kalau depa buat apa-apa, kita nak lawan bunga banyak lagi tu. Baru nak bersuara lantang, hutang ingat kan, hutang tak bayar lagi, slow-slow sikit cakap pun. Kita nak kata apa? Inilah sistem duk pegang kita. Di samping hak hutang tu, dalam amalan biasa, di bank-bank, mereka terapkan amalan riba. Riba pun tak terkecuali. Hak jubah ke, hak kopiah ke, sama juga. Sebab kita nak beli cash, ada duit ke tak ada? Rumah RM400,000. Orang kaya, orang go on. Orang yang tak kaya? Orang yang tak kaya apa dia? Loan. Nak beli kereta, tak ada cash 70-80. Sekali lagi loan. Nak beli motor, tak ada duit 10,000. Loan. Sofa loan, TV loan. Habis semua loan dalam tu. Bila loan dalam tu, apa jadi? Ustaz, rumah saya kalau balik bergaduh dengan bini hari-hari. Tak bergaduh macam mana kita duk letak benda-benda panas dalam rumah kita. Faham tak? Faham ke tak? Ada ke? Saya beli apa? Ingat tak? Geng ni tak pergi kuliah aku hari tu. Kadang-kadang, saya loan Islamik ustaz. Satu pun loan Islamik. Loan Islamik tak ada masalah. Islamik lah. Pakcik Din, beli kereta. Saya loan Islamik. Kita loan Islamik, kita tak risau. Hak keluar kereta tu. Pak Cik Din beli loan Islamik, Pak Cik Din keluar pendek. Loan Islamik, tuang kereta keluar pendek. Kak Limah beli motor, loan Islamik. Naik motor berjerebang macam kuda laut, kok singa laut guru. Loan Islamik, aurat tak? Tak tutup. Makanan sunnah. Makan benda tu, bismillah pun tak baca. Faham ke tak maksud saya ni? Makanlah makanan sunnah. Makan bismillah pun tak baca. Kita bukan bimbang pasal loan Islamik. Bukan bimbang pasal makanan sunnah. Orang hak nak beli loan, orang nak ambil loan, orang hak nak makan.